أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه والحمد لله رب العالمين الحمد لله ما إله سمو سمو كتاب شكور دان ممن جاء كان كهذا الله دان توفيق لعباد الله Serta dengan nikmat daripada Allah kita dapat berada pada malam ini Bagi meneruskan lagi daripada kitab 10 asas akidah Karangan Imam Ghazali rahimahullah Yang mana kita berada pada penutup Di mana Imam Ghazali rahimahullah Menyatakan tentang peringkat uh, akidah Ataupun ilmu ma'rifah tersebut dan kitab-kitab yang sesuai bagi setiap peringkat tersebut uh, sebagaimana yang kita baca pada sebelum ini. Jadi uh, menyambung lagi pada muka surat 91 1 lah, Imam Ghazali menyebutkan tentang uh, mereka yang ingin membaca kitab Al-Madmun biha ala ghairi ahliha. Al-Madmum maknanya yang terjaga, yang terpelihara Al-Mahfuz Kitab yang aa, dinisbahkan kepada Imam Ghazali Al-Madmumu biha ala ghairi ahliha Kitab yang terpelihara terjaga daripada orang yang bukan ahli Orang yang tidak layak, dia dilarang untuk menelaah dan juga mengaji kitab ini kerana dibimbangi salah faham berlaku uh, untuk memahamkan kalam dan ibarat-ibarat yang disebutkan dalam kitab tersebut Dan ini tidak pelik, dia bukan bentuk-bentuk menyembunyikan ilmu Kerana syariat Nabi SAW, Nabi bawa syariat yang terang, tidak ada satu pun syariat yang Nabi sembunyikan dari segi kewajipan yang Allah Ta'ala suruh sampaikan Nabi sampaikan ke semuanya namun di situ Nabi SAW Allah Ta'ala beri ilmu-ilmu yang luar daripada syariat ataupun ilmu yang Allah Ta'ala khaskan kepada Nabi atau memberi khususiah yang khusus kepada sebahagian sahabat-sahabat yang Nabi beritahu saja. Ha, ini tidak dipanggil menipu. Dia tidak mencacatkan sifat tablir Nabi. Ha, sebab itu, kewajipan atau sifat wajib bagi Rasul itu, Tablir ma'umira bitablirihi. Menyampaikan perkara yang Allah Ta'ala suruh sampai. Ha, jadi, perkara yang Allah Ta'ala beritahu ke Nabi banyak. Ha, di antara perkara itu ialah yang berkait dengan agama yang Allah Ta'ala suruh sampaikan Maka Rasulullah tidak sembunyi walaupun satu huruf, satu kalimah, satu perkataan atau Tak sembunyi sikit pun Nabi menyampaikan semuanya Namun di sana ada ilmu-ilmu yang Allah Ta'ala khususkan kepada Nabi ha, Ini berdasarkan riwayat yang Nabi SAW sebut La'ta'lamu ma 'alimtu ma 'alimtu la dhahiktum qalilan kathira Andai kata kamu tahu apa yang aku tahu nescaya kamu akan sikit ketawanya dan juga banyak menangis Jadi di sini nabi kata andai kata kamu tahu apa yang aku tahu maknanya di situ ada perkara yang sahabat tidak tahu nabi dah Ha, kalau mu tahu perkara tu nescaya kamu akan sedikit ketawa dan menangisnya banyak. Ah ha, jadi adakah ini berbentuk khitman menyembunyikan ilmu tidak kerana benda ini perkara ini tidak termasuk kewajipan untuk Nabi beritahu. Ah ha, nampak eh. Maka di sana dalam pengajian dan uh, ilmu akidah ni pun ulama membincangkan tentang ilmu makrifah yang hanya layak dipaham oleh orang yang telah selesai pengajian fardu ainnya. Ha, maknanya perkara-perkara asas dalam agama tu selesai dah. Semayangnya elok, baca Qurannya elok. Ada ha, kewajipan-kewajipannya dia jaga orang yang iltizam dalam beramal dengan agama barulah orang tersebut maknanya kalaulah dia ingin mengetahui rahsia-rahsia dalam agama ini ataupun dalam ilmu akidah bolehlah dan yang ni yang nak dibincangkan oleh Imam Ghazali bukan semua orang yang di, di, dibenarkan ataupun layak untuk mempelajarinya Ah, dah kalau dah belajar apa masalah tak ada apa-apa tak ada, tak ada salah sikit pun tak ada dosa pun kalau kita tidak tahu sebab ia bukan tutup tanpa ain, bukan tutup tanpa kewajipan atas setiap mukallah ha, Nampak kan? Eh? Ha, jadi perkara itu perkara yang maklum di sisi ahlinya yang mana Imam Ghazali sekarang akan sebutkan apakah syarat-syarat dia. Ha, dia kata illa anta jama'a thalatha khisal. Melainkan jika terhimpun pada kamu tiga sifat Barulah kamu layak untuk من لا؟ مفلج كتاب مَضْمُونُ بها على غير أهلها. أقول ديه. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين أمين رب العالمين. إحداها الاستقلال في العلوم الظاهرة ونيل رتبة الإمامة فيها Pertama, kamu boleh menguasai ilmu-ilmu zahir Dan mencapai martabat iman Pada ilmu tersebut Al-istiqlal fil-ulumi zahirah ha, Istiqlal maknanya kamu boleh bersendirian Pada mencapai ilmu yang zahir ha, Jadi, uh, menguasai ilmu zahir itu boleh juga Tapi yang Elok ataupun yang lebih uh, sesuai dengan kehendak uh, mu'alif uh, InsyaAllahnya maksudnya istiqlal ni kamu boleh bersendirian Boleh uh, bersendirian pada memahami ilmu yang zahir Mana orang ini tidak berhajat kepada orang lain Dah untuk belajar ilmu yang zahir Haa uh. Orang ini dia boleh mempelajari ilmu Zahid dengan sendiri. Dengan maksud dia ni telah sampai martabat dia tidak perlu belajar daripada orang. Maknanya apa? Maknanya dia, dia ni telah belajar dah lah daripada orang. Sehingga dia sampai tahap kalau bahasa kita habis tu guru dah Faham tak? Ha, kalau dulu habis tu guru tu kata tak payah belajar aku pandai dah. Belajarlah, tak belajarlah, tak belajar, Gitulah makna kita nak kata ni. Ha, eh? Itu syarat pertama untuk me, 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 mentela'ah ataupun mempelajari apa yang terkandung dalam perbicaraan makrifah yang tinggi ni. Orang itu, dia telah sampai kepada tidak bergantung kepada orang lain untuk memaham ilmu Zuhair. Bukan dengan makna dia tak, dia tak belajar. Jangan salah faham. Tak, ha, dia tak berkata pada dia maknanya Oh dia belajar sendiri je Belajar sendiri Oh mari, ilmu, ilmu <laughs> Tapi orang yang ilmu, orang yang mari tu tak betul ha, ada kot ramai kot ni Ah, Dia panggil syok sendiri Syok sendiri, SS Syok <laughs> sendiri Ah uh, Dia rasa dia ni tak perlu ngaji dah Sebab bila baca dia faham Padahal kepahaman dia tak betul ha, Jangan boleh Ha, dia kata dia baca quran dia boleh faham Macam ladun ni lah Boleh ilmu laduni Orang nak boleh ilmu laduni ni Ilmu hak zahir ni selesai ha, Kalau laduni sekalipun Andai kata dia boleh ilmu laduni Ilmu laduni tu tidak bercanggah dengan ilmu zahir hak syariah Haa, no ha, Jadi, kena hati-hatilah ha, Kerana apa? Kerana kadang-kadang syaitan datang Memberi ilham-ilham Ha, dia panggil ilham syaitan ni atau khatir syaitan ni. Lintasan, lintasan syaitan. Ha, eh? Bukan ilham malaki dah. Bukan ilham pada malaikat dah. Bukan ilham pada rabbani dah. Ilham ataupun khatir ha. syaitan ni. Syaitan buat mari lintasan tu. Oh, dia ingat ni ilmu dah ni. Adul ni ni. Cakap benda orang yang tak pernah bercakap. Contoh. Ha. Yang kadang-kadang, kadang-kadang apa yang dia dapat tu pada awalnya kata betul ha. pada awalnya syaitan beri kepada dia atau bisikkan perkara-perkara yang sesuai yang betul dengan syariat pada mula-mula supaya apa? supaya dia lama-lama dia dah tidak berharap dan tidak tidak terikat dengan syariah lalu dia tinggal syariah dan tinggal ulama akhir jadi sesat Mula-mula ni nampak betul perjalanan betul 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 betul. Ha. Syaitan buka kepada dia tu ilmu-ilmu yang mana nampak zahirnya betul macam syariat. Tapi akhir sekali bila dah dia rasa ha, hebat diri dia, pengikut pun ramai, ha, tak? ha pengikut ramai, orang hok faat pun ramai, maka akhirnya syaitan pun berilah benda-benda hok selawat. Ha sebab apa? Sebab asasnya dia tidak dibina atas asas syariah yang kukuh. Tidak belajar dengan guru, tak ada irsyad, tak ada tarbiyah daripada guru. Ha, bila begitu, senanglah dia rasa seakan-akan apa yang dia dapat tu betul. Ha, nampak? <coughs> Jadi syarat pertama kata Imam Ghazali rahimahullah. Alistiklal fil ulumil zahirah. Dia boleh bebas bersendirian pada ilmu yang zahir. Ha. ni kalau cakap tentang makrifah, baca Quran salah. Baca Quran pun salah. <laughs> baca Quran salah, baca Yasin pun tak tunggal langgang sekali. Asal boleh sebut, asal boleh sebut. Ah, ha. tak. No. Baca Quran bo salah, patu dak baca dah ayat Quran, kada baca terjemah oh, je. Ni banyak god ni. Mengajar ilmu minfat ingat baca terjemah ataupun sebut nombor ayat. Macam style Bible lah ha, Surah 3 ayat 20 contoh. tu ha, Lepas tu dah sebut Kalau sebut terbongkarlah Kejahilan dia dalam Al-Quran <laughs> Kalau dia baca Quran, tahu oh, Mamak ni cakap tinggi, baca Quran tunggal-langgang Baca Quran tak betul ha, Jadi dia pun Mengelok daripada membacakan Ayat Al-Quran, sebut terjemah Saja, ataupun sebut rombol ha, Nampak Ha, jadi, makna apa? Makna ilmu asah pun tak lepas lagi Bila ilmu asah tak lepas lagi Tak usah kita cakap lah ha, Kalau kita belajar pun jadi Kau sesak Kau asah ni lah yang wajib Untuk kita setiap mukalla Ambil bergak dulu ha, Nampak tak? Okay, jadi sampai pada tahap istiqlal fil ulumi zahirah wa nailu rutbatil imamati fiha dan mencapai martabat imam pada ilmu tersebut ah ilmu zahir tadi lah sampai martabat imam wah oh, imam ni mana orang yang menjadi ikutan lah aa, kalau kita nak kata mencapai martabat imam tu seperti imam syafi'i, imam mazahib arba'ah mustahidin, mungkin ah ha, benda itu tidaklah sampai begitu kerana nak sampai tahap imamah mushtahidi ni ha, memang memang satu bukan semua orang boleh ha, itu pilihan Allah Subhanahu taala ha cuma maknanya dia ni menjadi ikutan dalam ilmu menjadi rujukan dan sandaran dalam ilmu-ilmu yang zahir baik <coughs> mana katakanlah pada ilmu zahir pun tak dekat lagi ha, Maknanya pergi mengaji dulu lah Pergi mengaji dulu Tak perlulah kamu masuk Dalam uh, uh, Dalam tempat yang bukan Layak untuk kamu ha, eh? Ini bukan sarang kamu Hadha laisa eh? bi'ishik bi Ini bukan tempat sarang kamu ha, Lagi-lagilah kamu Lalu duduk sini lah Langsung Dah seorang mari, mari duduk dekat dengan sarang-sarang ni bukan tempat kamu pergi cari tempat yang sesuai. Baik. Kemudian kata Imam Ghazali tu syarat yang pertama wasaniatu inqila'ul qalbi 'anid dunya bil kulliyah ba'da mahwi al akhlaqiz zamimah hatta la yabqa fika ta'abdu shun illa ilal haqqi wala ihtimamun illa bihi wala shughlun illa fihi wala ta'rijun illa alayhi yang kedua syarat yang kedua untuk orang itu aa, masuk untuk mem mem memahami atau mempelajari ilmu ma'rifah yang ini katanya orang itu mesti tercabut hati kamu sepenuhnya daripada dunia setelah kamu menghilangkan akhlak-akhlak keji sehingga tidak kekal pada dirimu kecuali pengharapan kepada Allah kamu tidak mementingkan apa-apa kecuali Allah kamu tidak sibuk kecuali pada Allah dan kamu tidak bergantung kecuali kepada Allah ha. tadi syarat dari segi ilmu Orang itu mestilah sampai pada tahap al-imamah fil fanni al-zahirah fil ulumi al-zahirah. Sampai tahap menjadi ikutan imam dalam ilmu ilmu zahir Baik. Dari segi akhlaknya pula. Ataupun muamalah qalbi. Seorang so, orang itu bersyarat kedua inqila'un qalb. Tercabut hati dia ani dunia bil kulli. Hati dia tak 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 kait dengan dunia langsung. Hati dia tercabut daripada dunia secara keseluruhan. Mana apa? Bukan maknanya dia tak ambil dunia. Tak faham Ha. Bukan maknanya dia tu tak mahu hidup dunia bukan. Tapi dunia dah duduk tak duduk dalam hati. Hati dia tercabut daripada dunia. Walaupun dia hidup di dunia tapi hati dia tak senang. Hati tak duduk dunia tercabut hatinya daripada dunia Bilkul kulliyah walaupun dia kawin, dia menikah dia bekerja dia bercucuk tanam dia jual beli dak dia muamalat. cakap orang tapi hati dak duduk tak duduk dengan dia tak terikat ha awak jadi hak ni bukan kerja mulut orang kata saya tak boleh dunia ni saya tak suka Tak dak boleh benda ni menyah hati tak ada orang tahu Cari tu Allah Taala ada ha, tuang diri dia tu dan Allah Subhanahu Wa Taala yang tahu bahawa dia ni dunia ada lagi dalam hati ba'da mahwil akhlaqi dhamima setelah menghilangkan akhlak-akhlak keji ha. maknanya step nak buang dunia ni bahaya ha. nak buang dunia ni kira mana orang tu dah ter, tergantung langsung dengan Tuhan Tak ada kaitan dengan dunia dah Walaupun dia hidup dunia, walaupun dia bekerja dunia tapi hati dia tak terikat dengan dunia. Baik. Hak tu tu berlaku bila kena buat akhlak yang yang keji dulu. Ah, ha. Kalau akhlak keji ada, ada lagi, makna orang ni sebenarnya terikat lagi dengan dunia. Kalau masih ada dalam hati tu sayang kepada dunia. Ha. masih ada hasad bila orang dapat kejayaan. Masih ada rasa deki ke orang masih ada rasa iri hati, masih nak tunjuk amalan kau orang. Mana orang ni terikat lagi dunia tu. Ah, masih rasa hebat diri sendiri, tak anjuk, ujuk. Maka orang ni dia tak leh dia tidak tidak terlepas pada dunia tu. Bahkan dunia tu dalam hati dia. Jadi orang ini nak dapat nak hilang dunia tu dia kena buang dulu akhlak-akhlak yang keji. Ah ba'da mahwil akhlaqiz zamim. Hak ni payah. Ayat ni dalam ajar dalam tasawuf ni. Tak, kita nawa bagi hati, kita minhajul hajul abidi, kita sayru saliki. Ah, ha, tak, kita imam Al Ghazali, Ihya ulumuddi. dia ajar. Macam mana kita nak lawan nafsu kita nak buang sifat-sifat yang keji. Ah, ha, sifat yang keji. Baik. Okay. Ha, kalau dikata ilmu ma'rifah tapi hati dia rasa takabur. Orang dia pandang kecil je orang. Ah, dia pandang kecil je orang. Tak ada hormat pun kepada orang. Bahkan dia rasa dialah yang paling mulia daripada orang yang hadir. Dialah orang yang paling tinggi kedudukan daripada orang yang di bawah dia contoh. mana orang ni sebenarnya bukan dak makrifat ke Tuhan ni. Ha, tipunya Ha, ni kena tipu dia syaitan. Nauzubillah min zalik. Ya. Setelah menghilangkan akhlak keji. Ha, tak. ha, jadi eh hilang akhlak keji bukan mudah. Orang kata kita. Orang keji kita, orang kutuk kita, kita marah tak? Memang rasa nak marah. Ha, pada Zuhair rasa nak marah. Dah, rasa nak marah tu salah ke tak? Tak salah sebab orang tu benci kita, kita marah ke dia tu tak salah dia segi perkara tu infial kita kata tindak balas dalam kita tapi di sisi orang yang yang nak bersih hati itu dianggap apa? dianggap masih ada kesayangan dunia sebab apa? kejian orang memberi kesan dia orang keji maknanya dia masih terkesan padahal kalau dia terbutuh dengan dunia orang keji, orang puji tak apa-apa tahu tak? tak ada apa-apa <tuh> ha. orang tanya baru ni Habib Omar ha? Hafizullahullah ha? dia tanya dia orang keji kamu, kutuk kamu macam-macam aku rasa pun, tak kata tak rasa apa-apa Nah -apa. uh, makna kutukkan dia boleh bahala kepada aku kalau boleh, kalau dia kutuk uh, ha, nampak eh hatta la yabqa fi illa ilal haqqi sehingga tidak kekal pada kamu ta'atush rasa dahaga Rasa dah harga ni rasa dia. Ha, cuma eh ha, bahasa Melayu bahasa Tengah ni buat apa? Ha? Ha. Bahasa Tengah ni. eh. Ha, tak dengar. <laughs> Ke saya saya sebut. Ha. Ha? Cuma eh. Ha. Cuma eh. Cuma eh. Maknanya nak no sangat. Ha, betul. Ha, cuma eh. Ha. Cuma nak sangat tu dia rasa dah tak rasa dah tak rasa nak sangat kecuali nak kata orang je maknanya dia kena buang sifat-sifat mazmumah tu sehingga tidak ada rasa berkehendak kecuali kepada Allah temu'ah ok ok Cikgu nak apa itu? Ha? Oh kata orang lama-lama sungguh tu. Hmm. <laughs> ha nama hmm. so. Ha. Baik. Ah jadi tak ada perasaan. Rasa nak kecuali pada Allah. Dor kita ni oh, nak nak lah kepada selain Allah. Nak no. tubik kereta baru, nak kereta baru. Tubik motor baru, nak motor baru. Ha ah, no. ah. orang buat turun minyak memang nak minyak turun. <laughs> Memang maknanya perkara itu masih kita terikat dengan perubahan yang berlaku di dunia ini. Ha. orang ini hmm. siapa tahap dia tak ada nak dah. Kecuali illa ilal haqqi kepada Allah Subhanahu wa taala. Walah lihtimamu wala lih illa bihi dan dia tidak ada uh, ihtimam. Ambil berat Ah, tak ambil berat kecuali dengan Tuhan ila bi bil haqq. Ha, hak perkara yang paling penting bagi dia Tuhan. Dia tak ada rasa penting hak lain sangat. Ha. Orang penting ke tak? Tak. Tuhan tu ha, penting. Dengan makna kalau buat satu perkara, Allah redha ke tak redha? Tak usah tanya. Orang redha tak redha. Ha, hak penting hak buat ni Tuhan redha tak redha? Tuhan suka tak suka Orang ni tidak ada rasa ambil berat Kecuali dengan Tuhan Wala syurulun Illa fihi Dia tidak sibuk kecuali Fil haq pada Allah Ta'ala saja. Ah, ha, dia tak ada sibuk Nak perkara-perkara yang duniawi ha? Kecuali nak pada Tuhan Kalau bentuk zahir duniawi pun Pasti Hakikatnya kembali pada Tuhan Ah, walaupun zahir duniawi, dia cari rezeki, dia belajar, apa lagi? Dia kerja, dia pergi ke laut, dia cucuk tanah. Dah, dia makan semua. Walaupun zahir ni perbuatan tu tapi sebaliknya dia tidak sibuk kecuali dengan Allah Subhanahu Wa Taala. <tik> ah. Wala ta'rijun illa alaihi dan tidak bergantung kecuali kepada Allah. Pergantungannya kepada Allah Ta'ala. Manusia ni asbab, ya asbab. Bila Allah Ta'ala berikan asbab pergantungan melalui wasitah manusia, dia terima. Tetapi pada hati dia tidak terikat pada asbab zahir, tapi terus kembali kepada musabbibil asbab. Tuhan yang menentukan sebab itu keterikatan dan kebergantungannya hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Ah, nampak. Maknanya kalau nak minta tolong, ya akan minta tolong dengan Tuhan. Bukan makna tak ambil asbab usaha untuk mencapai usaha mencapai apa yang dia nak tu. Bukan dia tidak mengambil asbab pertolongan zahir tapi pertolongan asasnya ialah minta tolong dengan Tuhan dulu ah ha, ha, jadi kalau kita tengok diri-diri kita tak lah gitu tau anak ha. siapa tahap tu maknanya jauh ah ha, bukan makna tak mampu tapi ha, perkara itu jangan kita sebut di mulut kita ni rasa layak, tapi kita sebenarnya jauh dengan Allah Subhanahu wa taala ya ha. ah yeah? ha. so isyarat <laughs> Kejap ingat habis malam ni. Oh, boleh? Ha boleh ah. Ha Takut nak jamu ngepak. <laughs> ha ni habis lah insya ha, tinggal ke tiga waktu habis. Ha jadi kita mesti situ, situ untuk kali ni. Wabillahi Jaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha aku nak jamu-jamu ke Katan kitab. Ha, jadi sipanglah se so, dua, dua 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 muka ni insya-Allah. Ada soalan? يادعن؟ يادعن؟ يادعن توري الله إذا السلام عليكم ورحمة الله.